Assalamualaikum, nama saya Raja Malik. Saya co-writer set buat production ni. Duration kita, preparationnya lebih kurang 3 bulan lah. Dari awal peringkat designing tu, saya ada conversation dengan, pertama sekali ada conversation dengan Adnan Ramli, and throughout the conversation saya ada satu perkataan yang menarik buat saya. Perkataannya ialah triangle. It can represent the trilogy of Tuah, Puteri and Sultan Mahmud. And at the same time, saya fikir, it will be interesting challenge as a design concept. Dari awalnya saya kasih reference pada department makeup, rambut dan kostum. Jadi mereka harus bawa idea dan design masing-masing ke production ni. Kita keluarkan semua idea itu masing-masing. It's a teamwork. I'm Puteri Ibrahim, saya koreografer konsert Puteri Gunung Ledang ini. Konsep dia mengikut arahan daripada Adnan Ramli. Ada beberapa genre, ada contemporary, ada Broadway, ada hip hop, ada dubstep. So dia banyak kerana mengikut aliran muzik yang digunakan iaitu EDM, Electronic Dance Music. So saya kena ikut aliran muzik inilah. Konsep ini saya banyak layan rhythm, saya banyak layan bunyian seperti konsep-konsep yang lain. Cabarannya masa kerana kami sangat kesulitan masa. I wish sebab show ni besar, jadi banyak elemen-elemen department yang terlibat untuk menjayakan hanya satu lagu. Okey, dalam Puteri Gunung Ledang saya menjadi seorang Raja Majapahit, iaitu Gusti Adipati Handayani. So basically saya mempunyai seorang adik iaitu Tiara yang main sebagai puteri, yang di mana saya telah meminta bantuan daripada Melaka untuk membantu saya menyerang Demak. So dalam masa yang sama juga Hang Tuah pula jatuh cinta dengan adik saya, Sultan Melaka pun nak ke adik saya. So saya dalam dilema sama ada untuk melepaskan adik saya untuk berkahwin dengan Sultan Melaka ataupun tidak. Masalahnya bukan pasal masalah kerajaan, tetapi di mana diorang akan balik raya. Dalam Puteri Gunung Ledang konsert ini merupakan sejarah kehidupan saya juga. Sebab apa, ini merupakan waktu Puteri Gunung Ledang di musical theatre, merupakan teater pertama saya. So bila terlibat dengan Puteri Gunung Ledang in concert ini merupakan satu konsert yang begitu besar. Bagi saya, nyanyian di atas pentas itu dah menjadi asam garam hidup saya. Saya mula dengan sebagai seorang penyanyi, tapi in concert ini cara dipersembahkan adalah jauh lebih berbeza daripada apa yang saya pernah lakukan. So saya menyampaikan 2 buah lagu, iaitu Hajat Ku Bantu dengan Dewa Perang, and saya rasa bersyukur sangat sebab apa diberikan peluang untuk terlibat dalam Puteri Gunung Ledang in concert, and I hope benda ni akan menjadi mercun tanda kepada konsert-konsert yang akan datang di Malaysia nanti. Dalam konsert ni saya take on sekali lagi role saya sebagai Bayan. Di mana Bayan ni seperti macam pengasuh. Dia memang pengasuh pada puteri. Tak nampaklah Bayan tua kan, sebab dalam play tu Bayan memang nampak tua. So kali ni dia nampaklah Bayan tu sebenarnya siapa yang main Bayan. Saya rasa pengalaman for this concert for me tak banyak sangat cabaran, sebab lagu duet 2 tu yang dengan Tiara dengan Puteri, memang lagu yang memang kami dah lama we know the song. So and it's so wonderful to be able to sing lagu Jiwa Abdi dengan Puteri, sebab lagu tu sebenarnya lagu Puteri. Tapi bila Tiara cakap dengan I, kata dia nak duet dengan I, gembiranya lah, because it's a beautiful song, you know. It's a beautiful experience. Seronok sangat to come back and jumpa cast AC, Adlin, Steven, you know, I kind of knew that it was an honour, a privilege to play this role. I knew it was an important character in the history of Malaysia. You know, kind of like a Hamlet or something like that in Europe. So I kind of knew the importance of the role. So that it just made me have to work much harder. But it was a lot of fun. It was a lot of fun doing it. I think when I first got to the stage, it was kind of scary. I know the press were, giving me a hard time in the beginning about whether I could play the role or not, and now it seems that everyone sort of accepted me in the role. So, now it's really nice to come back and revisit and in a much more relaxed way. Well, I suppose the first challenge I remember in season 1 was obviously learning the script, Bahasa Melayu, and
that took a long time because I hadn't even spoken any words growing up really. So that took a lot of, well, many months actually, at least like 2 or 3 months. This time I had to say all the same words, but in 4 days. I prepared in England like a couple of words, a couple of lines. And he said, "Oh, you're just going to say a couple of lines, or whatever." And then suddenly I arrived and Adeline passed me the whole script. And then I was like, it's been fine. I mean, you know, it's funny how suddenly your body remembers. Like after looking at it, it's thinking, I don't even know these words. And then suddenly as I'm saying it, somewhere in my mind from 6 years ago, suddenly you can remember the lines. If I suddenly forget a word or something like that, it's okay because it's a concert. We can just laugh about it, you know, and then try and pick up where I left off. Yeah, so I think this is a much more of a celebration rather than trying to be too serious about it. It's much more about having fun. Entertainment is the key word. It's a concert, so yeah, it's definitely been more fun this time round. So konsert ini lebih kepada macam kita punya depiction ataupun pilihan-pilihan terbaik pada momen-momen sama ada dalam filem, teater dan juga dipersembahkan dalam format konsert. Dia memang betul-betul presentation yang betul-betul menekankan tentang sensasi, moments dari segi presentations, lights and sound, arrangement yang lebih terkini dan varieties of music yang kita boleh produce. Jadi untuk itu dalam sepanjang 2 jam dalam konsert PGL Rebirth of a Legend ni memang multiple konsep ada duduk dalam tu. Dan bila penggunaan LED dengan laser lights dengan music yang lebih terkini, electro music dengan sequencing music and all, kita harap kita boleh bagi multiple experience kepada audience untuk melihat konsert punya format ni. Variety is kita punya keywords lah. Jadi bila kita bercakap tentang tagline Rebirth of a Legend, sebenarnya kita cuba menyambung pemikiran peletakan akhir daripada Puteri Gunung Ledang tradisional kepada satu ruang ataupun alam baru. Rewrite the legend. Tonight, we will rock you. Are you ready, Istana Budaya? Ladies and gentlemen,